Bayi dan kanak-kanak mempunyai risiko tinggi dijangkiti wabak batuk kukul atau pertusis jika tidak mendapat imunisasi lengkap. Meskipun golongan dewasa tidak mempunyai risiko serius jika terkesan wabak batuk kukul, namun kumpulan berkenaan juga mampu menjadi pembawa wabak berjangkit itu. Golongan dewasa biasanya tidak mempunyai risiko pertusis yang serius, tapi mungkin mempunyai simptom-simptom seperti demam, batuk, selsema, keradangan mata. Kanak-kanak yang baru lahir adalah golongan yang paling vulnerable. Risiko kepada mereka adalah batuk yang berpanjangan, demam, selsema, susah dalam pernafasan dan orang kata whoop during pernafasan, dan kadang-kadang juga boleh membawa maut. Terdapat dua jenis vaksin untuk mengurangkan implikasi pertusis iaitu DTaP dan Tdap. Selaras dengan polisi Kementerian Kesihatan Malaysia, vaksin DTaP diberikan kepada semua bayi pada usia 2, 3 dan 5 bulan. Setakat 28 April lepas, 2 kes kematian dilaporkan dan KKM sedang meneliti keperluan pelaksanaan pemberian vaksin kombinasi Tdap kepada ibu hamil.